Sekarang. Kenapa abang besar awal bang? Ronaldo pun main lagi. Aduh kau ni. Tak power lah, dah tak power. Sebab saya ada plan lain. Plan apa? Plan B. Lucu. Ni daripada botak eh. Dia yang bagi tahu saya soalan ni. Dia kata abang dulu ada buat bisnes nasi padang. Okay. Apa jadi bisnes tu? Gagal. Meletakkan kau ni. Dia mula-mula alhamdulillah. Pas PKP tu, tahulah PKP semua kan. So itu masalah dia lah. Masalah. Masalah. Okay. Lah. Lama saya tak nak tahu. Kalau kita tengok legend-legend lain kan, ada yang bersara dia jadi juri, MLM lah jadi juri GV lah. Kenapa abang daripada pro player tak jadi coach, jadi pandit je?